Aduh, tinggi pula kes hari ni. Boleh raya ke tak tahun ni? Anak jiran aku dah tak kenal dah hari raya. Pagi raya tu, suruh pakai baju Melayu, dia ingat bapak dia nak kahwin. Riuh satu rumah. Papa nak kahwin lagi ke? Papa nak kahwin dengan siapa? Tu kalau bini dia dengar, masak brother tu. Memang mak dia dengar lah. Dah balik satu rumah. Raya ke-7 baru aku nampak bapak dia. Patah riuk. Macam insiden motor. Zaman sekarang ni jangan cari sakit. Kita kena jaga badan kita. Kalau dah kena, dah sakit, baru nak menyesal. Betul tu. Aku pun dah slow-slow berhenti rokok. Jaga makan. Kau batuk tu kenapa? Dah kena lah tu. Otak kau. Aku kurang minum air lah. Kena tekak. Batuk dengan sakit tekak tu. Simptom lah tu. Kau dah kena ni. Kau batuk. Kau lah tu yang kena. Kau kena ni weh. Serius kau kena. Kau ni yang kena ni. Lepak tak ajak kan korang. Dah pandai sekarang kan. Korang bergaduh ke apa ni? Dah kena lah tu. Tak ada lah. Semalam aku baru balik mancing. Jadi rasa panas-panas. Rasa macam nak demam. Kau jangan nak bagi banyak alasan. Kau dah stage 3 dah ni. Ini confirm kena ni. Ini kena ni. Apa pula aku? Korang lah ni yang kena. Aku pula. Engkau lah kena. Engkau pun kena. Muka kau tu, muka bakteria. Confirm kena dah tu. Muka kau tu, muka stage 4. Engkau tu yang kena. Muka engkau tu, muka stay bertingkat-tingkat. Kau yang kena. Kau yang kena. Kau yang kena. Kau muka tu kau. Muka kau. Memperkenalkan EM Drink. EM Drink adalah sejenis minuman bioorganik berasaskan tebu hitam. EM Drink mengandungi banyak bakteri baik. Bagus untuk badan. Zaman sekarang jangan tunggu dah kena nanti baru sibuk nak cari ubat. Rasa nak demam, minum EM Drink. Rasa nak batuk, minum EM Drink. EM Drink sesuai untuk seisi keluarga. Dapatkan sekarang. Bisnes anda perlukan video viral, video marketing, video produk, video korporat, video promo. Alah, apa-apa video je lah. Naikal Production sedia membantu anda. Mari dengar testimoni pelanggan kami. Saya peniaga tebu. Saya upah budak-budak ni lah untuk buat video saya. Alhamdulillah, ramai tebu-tebu saya dah berjaya. Ramai yang masuk you. Ada yang jadi doktor, ada yang jadi lawyer. Yang paling ramai jadi menteri. Naikal Production terbaik. Jadi, tunggu apa lagi? Hubungi Naikal Production sekarang.